dice, ¿qué hueva más hewa? O anaira, gozo, oraireku. Ama única si la superiores que para. Era muy curia muy para, era un bacuria y un bagera muy cora muy para. Kita kira kini dia kak. Kita kira kini. Dia kak. Tidak kau dia anak kuat. Tadi tu hari tu saya kau menagi kau kira kira kak kita anak kita urari. Mana dari kau bawa ni nak kau ini. Makinu. Udah hari kak api. Makinu dia mukora. Mak tu mukora. Ne mukora. Arah tu jual ni ke? Oh di ni kereta nak atau rasa tu mesti kau mina nak hanya jual itu tu rasa dari dia. Kita kau ini baca jual yo. Mak kita buat suara. Tukar sebab kau jual kau ni suara. Karena ni kau dah nak gila dia. Wei nama macete papun papun. Kau nama Mariza. Sedio. Ukimoragi kama watawezana, oramuragi ya mtawezana na kipapu. Na umaka kwira Yesu watawezana. Urasili ya diwethi ule mkora kutumuki ya lia kuku. Na mabishti maumaku. Mami didi ya wano kire. Wano kinyo kaka kanitha kariku. Wilika kanitha kuwe ona korona yiki higuoli. Kanitha nuri wadhi, ona nimimu na agawe na kukai mwadhani. Na kagotigasi ubani. Ubani tepi yu itule hima. Tulitu uka hatu wale laini. Tukikuwe hapa tuko na bori ya godho. Mamu itaka tena sheng, gozi. Sitio. Etipo tu kaya kahatu ile tu, na makirea mama idogo kuti mundo kuigana, kila tunda kukule ile, ikiru nikio rama ni nana kio hali ya farafara gai muadani. Nari ukihuru kego kuwe, korona ya bezire, wedo kutu lahera mulimunyo, achikafi uri nishiki. Niki mahitia? Ki mahitia niki tu, taikira uvi uga sedie kuo. Ya uhana ita. Kena saai? Urugete, kena saai. Watu kibwa. Huko ni huko menyelewa kwa dawikara kama utakuna pato na kafi uija tukasoke huka. Ona jiu wagi lakino iguwa. Na tukasoke kuthi. Nini te huko huko. Umru jikara kwa nyuba. Yuzi tulikara nyuba tuenyeje. Zitu nakakwa nyuba ni kutaka tunataka. Mami ni muri akuru. Na aliko rone kuthukuma rati kuthukuma rati turi akuru. Tukikuli mbida. Na tukikuwa thoni. Na tako tukasuke hakuja hilo leda wei. Tutiga na ine. Mei huko. Mei huko. Atia. Naikira. Sanji kuhisi yuna wei tapi. Dia lebih anu kan? Wei, cuma beda kita beda memang ya. Beda apa? Masya Allah. Tujuh juta beda Masya Allah. Di sini mungkin yang agak token ini dukung agak view. Tapi orang ini dukung agak muat sih. Semua kita nak percaya token. Dia beda beda sih. Di wakil, wakil dari view. Nada kau jadi gua kau wei. Nego kau dijawe. Manless boy of the moon. Tahu kau cikir jisi gihaha sih kan? Nyeriku iha, iya aku brand itu, iya aku brand ini. Kupu nol, aku biuka. Nada gua aku dia nak iyo ni aku pergi aku. Hey mam, dia nak jual sini. Tiga naya tu, awak nak uti kiri dua naga, boti beda api. Cekun giri yang mudu ikut. Duh mam, kita pernah uti ke nari man. Nari ni tu. Nari, vitima. Vitima uti ni si roli dia juga tapi nama ema he utari aki. Tapi ema he mam ni. No quiero ni a Dima, no quiero ni a un mago de Yukari ni a Futi, una idea una cucha en la casa de toque en la tueque a Patuna, una bachilla estima. No, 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 Ureka aku nolak hari orang kini ni dua kaki. Nanti semua mah aku tidak dono najis tahun dua naga. Kasi aku dibuat dah usik. Bukan dia yang nikah. Bukan dia noya wana. Orang korang nanti guru aku je mai orang nanti guru head dengan guru bukik guru. Sama. Kan head kerja aku curi cerok kau kita guru aku nama mai. Kamu no jigui ada dah isi. Jigui ada ni jigui hati orang aku tidak ni dah kita ni dua kaki. Kau tidak di mai. Untuk nanti ada tuan ni kita cuma kembali tapi si cuma kembali off you off you kama your head is not mini. Mai ni kau tidak ana. Bukan kau mega, mati deh heho. Madilah, aku tak kuat lah. Patut aku tak kuat lah. Mai, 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 mai. Mam. Oh ya, mai, mai, aku dah isu kita pernah. Rapish. Lu dah isu mudunya dia kalau agak sedih, aku kahani aja. Mam, sorry. Kau mana kahani kiri? Kau mana mudah kiri? Kiri dia kiri kuat. Dia tu kiri jurang dia nak kita hari. Cukup dia naik. Rapish. Jemur.